I just want to clean. Objectives. The enemy has the bomb. Belum kata. Abang dah nak main snap. Jadi kita semua kena pakai apa dah SMG ke LMG. Jadi oh. Wow, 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 gameplay dah leh. Ini yang lagi ni. Ini satu rumi, jangan mati dulu. Mantap. Dekat granny ada orang eh, top. Hmm? Top granny, rumah tengah tu. Okay. Bomb has been planted. I'm hurt! Gani, gani. Wih, nyawa aku. Ada gilet dulu, gilet dulu. Gigi, gigi, defuse, defuse. Kita tak ambil, biar orang lain ambil. We've lost the bomb. Awal gila. Apa kaya apa tu? Get down, sniper! Control sniper. Nice. Oh, image ni. Memang kena pakai akimbo lah kalau dekat ring. Weh. Ada akimbo, fanat dah akimbo. Tambah lagi apa dah? Ada akimbo deagle. Itu operator. Operator yang ada back yard katana 2 dah akimbo katana. Nice. Weh, sorry. Yup. Ada 3 orang daripada clan sama. Kau yang kat sana kan? Tu macam daripada depan sama. Sama clan dia orang. 3 orang. Tadi ingat dia buat dulu-dulu sebelum Ezval kena nerf. Aku ingat lagi hari terakhir aku main dengan Ezval. Aku seorang je kan yang jaga B. Ya, mati dengan pergi dengan ke sana. Mana baik? Kalau aku main dengan Sodomi. Sniper! Get down, sniper! Nice. Okay. Destroy the objective. Bomb acquired. Aku main like fire sekali. Lawan ke main sama game? Lawan. 1v1 dekat hutan. Gila tu orang boleh fish. Sniper! Target down. Dah test. Aku tengah hardcore pakai apa dah? Nice. Pakai evil, aku tengah hardcore. Jom, jom. Tolong member kat B. Member kat B. Korang lagi tak ada yang hilang. Oh, go go go. Okay, ember dah kena bunuh. Cuba jap, pergi, pergi, pergi. Target's in sight. Nampak Ezval tak sejuk tu. Nice. Nampak Ezval sejak main Free For All dengan Domia. Lash out. Boleh lah, tapi sangat lah. LK pula recoil dia. Recoil pula asal low. Recoil dia not bad lah, sejak. Ni mesti ada ni orang. Aku dah agak ni mesti ada orang kat situ. Lagi 3 orang. Mana tu bang? Aku rasa ada 2 orang kat B. Ada 2 orang kat B. Wait. Member tu mati situ. 2. Okay, member tu dekat B.
Aish, mana pula? Bomb dropped. Ya Allah. Ini AFK. AFK lock. Dalam ni, dalam ni. Kat aku. Datang kat aku. Contact with enemy. Cepat datang kat aku. Backstep budak ni. Reloading. Dalam ni, dalam ni, kiri. Satu. Dua. Nice. Ni tengah apa? Buat konten untuk M4 ni. Aku lah dekat YouTube tu aku pakai M4 ni. Siapa nama channel kau? Aku subscribe. Search je Sadom, nanti ada. Sadom. Hmm. We've lost the bomb. Camping dok. Academy. Mana budak ni? Oh, datang ni. Base Academy. Yep. Best favorite apa dah pistol aku apa? Tahu. Aku main rifle je biasa. Apa-apa pun. Tapi sekarang aku rasa Asval lah sedap. Esau rifle lah pula aku suka dulu. Apa dah? Evel, Evel, Fennec. Apa Fennec apa dah? MS9 ni? Dia MS9? Dia slot rifle ni? Hmm. Untuk SMG mula-mula QSR. Lepas tu alam tu QQ9. Budak ni QQ9. Nice. Nice. Favorite aku pakai wipe favorite aku. Yellow, ada yang left. Ye, yeah, mana nak main dah. Aku tengah hard scope, dulu aku hard scope guna QQ9. Galamar tu. Wah, ada orang camping, ada orang camping. Kat mana? Lari dulu bang. Dia lagi di kat corner tu aku tadi. Kat base dia. Maaf betul lah, betul lah. Target down.